Setiap menteri bagi cadangan digubah oleh peguam negara. Bacaan pertama di Dewan Rakyat, tajuklah undang-undang saja. Bacaan kedua juga Dewan Rakyat, rang undang-undang dibacakan. Perbincangan tak berisi, undang-undang ini di peringkat jawatan kuasa. Bacaan tiga juga Dewan Rakyat, rang undang-undang dibahaskan. Rang undang-undang terus dibahaskan, dilulus atau sebaliknya. Dibentangkan pula di Dewan Negara proses yang sama akan diulang. Rang undang-undang diserah pula kepada Yang di-Pertuan Agong untuk diperkenan olehnya baginya. Kemudian Cok Moho diturun pewartaan atau pemberitahuan undang-undang dalam warta kerajaan. Itulah proses undang-undang parlimen di negara kita Malaysia. Undang Parlimen disebut Akta Undang Tun adalah edaran. Kecuali Sabah dan juga Sarawak, undang-undang mereka ordinal.